Oke, hari ini cikgu nak ajar satu tajuk lagi yang penting, yang asas perkawinan yang sangat penting . Belanja hutang lapuk, belanja hutang ragu dan peruntukan hutang ragu. So, cikgu mula dengan belanja hutang lapuk dulu . Hutang lapuk ialah hutang yang tidak dapat dikutip daripada penghutang ataupun akaun belum terima. Kan kita jual secara kredit kepada pelanggan kita kan. So, kadang-kadang bukan semuanya dapat bayar. Adanya penghutang kadang-kala mungkin kerana keadaan ekonomi yang tak baik ataupun sudah meninggal dunia ataupun sudah bankrupt. Jadi ada berbagai sebab menyebabkan hutang dia kita tak dapat kutip dari hutang daripada penghutang itu. So, kalau tak dapat kutip, jadi dia adalah satu kerugian kepada perniagaan kita. Jadi, dia perlu direkod sebagai belanja hutang lapuk. Okay, dan hantar ke akaun untung rugi pada akhir tempoh perakaunan. Okay, untuk dipadankan dengan hasil supaya kita dapat tentukan keuntungan perniagaan. Jadi apa-apa kalau dia sudah dianggap sebagai belanja ataupun dia adalah satu kerugian, jadi dia perlu dihantar ke akaun untung rugi. Okay, jadi ini adalah mematuhi prinsip pemadanan. Prinsip perakaunan ni sangat penting . Jadi apa-apa yang kita buat semuanya mematuhi kena mengikut prinsip perakaunan. Okay, so kita rekod dia sebagai satu belanja kerana kita mematuhi prinsip pemadanan. Kerana mengikut prinsip pemadanan, semuanya belanja yang terlibat pada tahun itu perlu dipadankan dengan hasil pada tahun yang sama. Jadi kerana dia merupakan satu kerugian, jadi dia perlu hantar ke akaun untung rugi. So, catatan jurnal dia, macam mana nak rekod belanja hutang lapuk? Senang saja kerana dia dianggap sebagai belanja, jadi belanja mesti debit. So, kita pun debitlah belanja hutang lapuk, debit akaun belanja hutang lapuk kerana dia adalah kerugian. Then, kita akan kredit akaun belum bayar atau akaun penghutang. Kenapa? Kerana jumlah penghutang telah kurang. Contoh kalau kita ada jumlah penghutang sebanyak 5,000 daripada beberapa orang penghutang. So, sekarang salah seorang sudah tak boleh bayar, jadi kita kreditlah akaun dia. Erti dia, sekarang kita sudah tak dapat hutang itu. Because kalau kita jual kepada penghutang, kita akan debit account dia kan, menunjukkan dia hutang kepada kita. Biar dia aset. Penghutang ialah aset. Atau account belum terima itu ialah aset. Jadi sekarang aset itu sudah tak ada because dia sudah tak boleh bayar. So, we credit lah. Before that, kita debit. Kalau nak jadikan account tu kosong, kita credit that account. So, kita pun credit lah account belum terima. Dan ini adalah satu kerugian kan. Jadi bila kita sudah debit sebagai belanja, kita akan kredit pula belanja hutang lapuk pada akhir tahun, hantarlah ke akaun untung rugi. Jadi akaun untung rugi akan rekod di sebelah debit lah kerana dia adalah belanja. Akaun untung rugi pun akan direkod mengikut hukum. Debit, belanja itu debit, hasil itu kredit. So, kerana dia adalah belanja, jadi kita akan debit akaun untung rugi. Okay, jadi ini tak susah sangat. Cikgu pergi kepada belanja hutang ragu dan keuntungan hutang ragu. Dia mesti pair, dua ni dia macam adik-beradik kembar. Sepertilah belanja susun nilai dengan susun nilai terkumpul aset, susun nilai terkumpul. Jadi dua ni pun macam kembar. So samalah dengan belanja hutang ragu. Bila kita buat belanja hutang ragu, mesti, biasanya mesti diikuti dengan peruntukan hutang ragu. Ini dua catatan yang mesti together biasanya. So apa erti dia belanja hutang ragu . Kita berniaga kan. So kita adanya resiko.
Okay, kemungkinan sebahagian daripada jumlah hutang akaun belum terima ni akan menjadi lapuk, iaitu kemungkinan tidak dapat dikutip hutang tu. Yang ni berbeza dengan yang ni. Kalau dia belanja hutang lapuk, ialah dia sure sudah tak boleh kutip. 100% already kita rugi. Okay, kerana dia mungkin sudah tak boleh dikesan, sudah larikan diri, dan ataupun sudah meninggal dunia, ataupun sudah bankrupt, definitely 100% cannot pay. So, kita terus tolak akaun penghutang. Okay, menunjukkan satu kerugian yang pasti. Tetapi kalau belanja hutang ragu, okay, dia hanya kemungkinan sahaja. Oh ni, kita ragu-ragu. Mungkin dia tak boleh bayar. Tetapi belum 100% dia tak boleh bayar. It's just that kita sendiri yang ragu-ragu mungkin dia tak boleh bayar. So, ini kemungkinan. Okay. So, kemungkinan kerugian ini perlu direkod. Walaupun belum 100% pasti, tetapi adanya kemungkinan dia tak boleh bayar. So, dia adalah kemungkinan mungkin rugi. Okay. Jadi, walaupun dia kemungkinan, tetapi kita masih akan rekod sebagai belanja. Jadi, kita rekod dalam akaun belanja hutang ragu. Kerana kita ragu-ragu. Ha? Belum 100% sure, cuma keraguan saja. Tetapi, kemungkinan ni masih akan direkod sebagai belanja dan dihantar ke akaun untuk rugi. Kenapa kita buat macam tu? Kerana, as I said, everything we do mesti mematuhi prinsip perakaunan. Jadi, sekarang yang ni kita mematuhi prinsip konservatisme. Ha? Di mana mengikut prinsip ini, kemungkinan keuntungan perniagaan tidak perlu direkod. Adanya keuntungan tapi you're not sure. So, we cannot record. Ha? Seperti yang bila you menyediakan penyata pendapatan, kan kalau dia ada nilai inventory akhir yang mana harga pasaran dan harga kos, biasa kita akan pilih yang lebih rendah. Kenapa? Kerana semakin tinggi ni inventory akhir akan menyebabkan untung anda semakin tinggi. So, tetapi actually untung ini bukan sebenarnya, kerana dia hanya naik, untung itu tinggi kerana kita memilih. Kita merekod inventory akhir yang tinggi. So, supaya keadaan ini tidak berlaku, we always pilih inventory akhir yang nilai dia lebih rendah. Okay, di antara kos dan pasaran, we always choose the lowest harga. Kerana kita tak nak untung kita nampak tinggi. Kerana itu ialah kemungkinan keuntungan. We not yet sell the inventory one. So, actually it's not a real untung. So, kenapa kita buat macam tu? Kerana kita mematuhi prinsip konservatisme. So, mengikut prinsip ni, kemungkinan keuntungan tak boleh rekod, tetapi kemungkinan kerugian. Kalau walaupun tak 100% sure, but adanya kemungkinan anda, adanya kemungkinan perugian kita, perniagaan kita akan rugi, jadi perlu direkod. Okay, supaya untung perniagaan kita tidak terlebih nyata. So, ingat ini sangat penting tentang prinsip konservatisme. Kemungkinan untung tak boleh rekod, tetapi kemungkinan rugi mesti rekod. Okay, kerana kita mematuhi prinsip inilah, kita bukalah akaun belanja hutang ragu. Walaupun ini belum lagi menjadi belanja, not yet kerugian yang sebenar. Tetapi kita mematuhi prinsip konservatisme. Okay. So, macam mana nak rekod? Dia satu kemungkinan kerugian, melibatkan dua akaun yang asas. Together, always. Kerana, jadi dua akaun ni ialah akaun belanja hutang ragu dan adik kembar dia, akaun peruntukan hutang ragu. Okay, cikgu akan explain macam mana. Tadi cikgu kata belanja hutang ragu ni actually bukan belanja yang sebenar, kan? Okay, sepertilah belanja susut nilai. Cikgu kata actually
kenderaan kita sudah jatuh nilai. But actually, kita rekod kejatuhan nilai itu ialah 2,000. Tetapi sebenarnya 2,000 tu tak keluar pun tak di poket anda. It's just kerugian on paper. So the same for account belanja hutang ragu. Kita hantar ke account dia rugi untuk jadi untung mesin menjadi rendah. Yeah, because dia akan tolak dengan untung kasar kan. Tetapi actually sebenarnya the money is still there. Okay, belanja hutang ragu kita anggap dia sebagai satu kerugian, tetapi dia hanya kemungkinan saja. Not yet. The actually we tak rugi mana-mana. The money tak keluar pun dari poket kita. Ataupun hilang apa-apa duit. So, we anggap dia sebagai belanja, tolak the untung kasar, menyebabkan untung kita kurang. So, the money actually we keep inside the another account. We call it account peruntukan hutang ragu. So, account peruntukan hutang ragu ni actually lah satu account seperti susut nilai terkumpul. It's like satu account akan direkod di sebelah kredit, merupakan the money that we keep inside this account. Okay, jadi supaya anda lebih faham, cikgu bagilah contoh soalan. Okay, contoh soalan ni. Okay, katakan adanya satu syarikat ya. Pada 31 Disember 2018, syarikat tu pun juga jual secara kredit. Jadi dia adalah jumlah akaun belum terima, dia ada akaun belum terima. Katakan jumlah yang hutang syarikat Istana ialah RM12,000. Dia jual secara kredit. So, akaun belum terima jumlah dia, out of so many yang penghutang, semuanya jumlah dia ialah RM12,000. Okay. So, daripada pengalaman tahun-tahun lepas, selalu macam tu, terdapat sebanyak 5% daripada jumlah yang hutang ni tidak dapat dikutip setiap tahun. Okay, from the past experience, selalu about 5% of the jumlah cannot pay. So, ada kemungkinan always like that, about 5% cannot pay. So, syarikat pun menetaplah satu policy, dia akan tetapkan 5% out of the jumlah penghutang atau akaun belum terima ni sebagai anggaran hutang lapuk. Anggaran saja, belum jadi lapuk lagi. Mungkin boleh bayar, tetapi kita anggarkan mungkin tak boleh bayar. Okay. Mulai dia anggarkan, dia tetapkan polisi ini 5% out of the account belum terima sebagai anggaran hutang lapuk. Setiap tahun dia akan buat anggaran ni mulai this year, mulai tempoh perakaunan 2018. Before that dia tak buat. Okay, syarikat ni baru mula, okay, start this belanja hutang ragu. Mula nak rekod anggaran ni sebagai satu kerugian mula pada tahun ni. So, macam mana nak rekod? Let's say ini baru tahun pertama dia rekodkan. Dia buka akaun belanja hutang ragu. So, first kita kena buat jalan kerja dulu. Kiralah anggaran hutang yang tidak boleh dikutip ni. Okay, first kita kena tunjukkan jalan kerja dulu Jadi yang ni jalan kerja dia ialah macam mana kita nak kira anggaran hutang yang tak boleh dikutip tu. So, tadi sudah kata ialah 5% of the jumlah akaun belum terima, okay, yang tak boleh kutip. Okay, so adalah 5% daraplah 12,000. Jadi kita anggarkan this company, syarikat Istana. Jadi bila kita buat rekod, kita anggap kita adalah syarikat Istana. Always like that. Bila kita buat rekod, you're always that company. Okay, so now you are the syarikat Istana. So you kita anggapkan adanya tahun ini adanya 600 yang tak boleh dikutip. Jadi ini adalah belanja hutang ragu lah for this year. Okay, jadi dia belanja, jadi kita buka lah the account, kita debit the account. So kita buka account belanja hutang ragu, kita pun debit lah dengan nilai 600 ini. Kerana dianggap adalah sebagai belanja, kerugian perniagaan.
Then another account, kita debit one account, mesti credit another account kan? So another account ialah account peruntukan hutang ragu. Cikgu kata, belanja hutang ragu ni actually bukannya belanja yang sebenar. So when we debit this belanja hutang ragu and we send to account untung rugi. Kerana dia belanja kan, kita akan tutup this account. Then end of the year, we close this account. Ni debit, kita credit. When we send to account untung rugi. Okay, tengok. Ni account untung rugi bagi tahun berakhir 2018. We credit belanja hutang ragu, we debit untung rugi. So, bila kita buat macam tu, sebelah sini ialah untung kasar kan? Bila kita letakkan ini sebagai belanja, so untung kasar nanti akan tolaklah belanja ni akan dapat untung bersih. So you see, the untung sudah jatuh. Dari 20,000 sudah jatuh menjadi 19,400. So erti dia, perbuatan ini seperti belanja susut nilai lah. Dia akan menyebabkan untung kita turun. So ke mana pergi 600 ini? Actually kita belum rugi lagi kan, as I say, ini anggaran saja. So kita simpanlah dalam this amount, kita simpanlah dalam satu account dipanggil peruntukan hutang ragu. So perkataan peruntukan means wang yang disimpan actually. That's why susut nilai terkumpul juga dipanggil sebagai peruntukan susut nilai. The meaning is that mean wang yang kita simpan. So kalau dia wang yang disimpan, dia hasilkan, so mesti direkod di sebelah kredit. So catatan bergu untuk merekod belanja hutang ragu ini ialah kita debit account belanja hutang ragu, debit, dan kita kreditlah peruntukan hutang ragu. So you tengok error dia. Okay, one debit, one credit. So again, debit belanja hutang ragu dan kreditlah peruntukan hutang ragu. So your money is simpan dalam this account. So this account macam satu laci lah. It's just like your tabung, your laci. So now you keep 600 in that laci lah. Jadi wang ini akan bagi anda ke bawah lah. So then this money will keep inside your laci, the 600. So pada awal tahun 2019, you will have this money inside your laci, di dalam peruntukan hutang ragu, 600. Belanja hutang ragu dalam jurnal. Jadi jurnal macam account kan. So dia melibatkan dua account, belanja hutang ragu, debit, kerana dia belanja, dan peruntukan hutang ragu pula kredit, kerana dia seolah-olah macam hasil, the money we keep inside, so they credit. So kita tulis merekod belanja hutang ragu. Then the belanja hutang ragu ialah belanja pada akhir tahun, kena hantarlah ke akaun untung rugi. So first we debit, we want to cancel, the account become zero, we credit. So belanja hutang ragu kredit 600, hantarlah ke akaun untung rugi 600. Dalam akaun untung rugi akan debit kerana dia adalah belanja. Okay, so penerangan, menutuplah akaun dan pindah ke akaun untung rugi. Then tiap-tiap tahun kita akan bagi jualan secara kredit kan. So tiap-tiap tahun kita adanya akaun belum terima and the nilai adalah berbeza. Dah kan last year 12,000 yang hutang kita. This year tiap-tiap tahun 12,000. Tak mungkin kan? So nilai akaun belum terima ni sentiasa berubah. Okay? So let's say this happen in second year. First year dia baru kira belanja hutang ragu the first time. So second year definitely will continue because as I said, they every year estimate about 5% cannot pay. So next year pun samalah, about 5% cannot pay. Okay, tetapi nilai account belum terima akan berbeza. Okay, so inilah dia, katakan ni is tahun 2. Keimbangan tunggal pada 31 Disember. So
soalan kadang-kadang akan keluar dalam bentuk imbangan duga. Okay, so imbangan duga ialah satu penyata kita check our debit credit, right? So at the end kita will close all the account then send to imbangan duga. So we close our account belum terima. Okay, this year is 15,000. And also the peruntukan hutang ragu from last year, kan last year ada 600 kan kita sudah simpan. We tolak daripada untung kasar and this money you keep inside the laci. As I said, you anggaplah peruntukan hutang ragu ni sebagai laci. So you keep inside. So the baki akan hantar ke next year. So dalam imbangan duga akan wujudlah peruntukan hutang ragu yang nilai dia daripada last year. Okay. So, peruntukan hutang ragu ini adalah dari last year, kita belum buat pelarasan ini. So, kita biasa akan sediakan imbangan duga dulu. Then, after this, dari imbangan duga barulah kita kira berapakah belanja susut nilai. Right. Okay. So, for imbangan duga, kalau sini ada aset, sini adanya peruntukan susut nilai, susut nilai terkumpul. Always remember, apa yang dalam susut nilai terkumpul ini, dalam imbangan duga adalah belum kira belanja susut nilai lagi. Okay? So the same thing for peruntukan hutang ragu. Kalau dia wujud dalam imbangan duga, erti dia, kita belum buat penyelarasan lagi. Nah, that's why kita panggil belanja susut nilai, peruntukan belanja hutang ragu, all this actually ialah pelarasan yang dibuat selepas imbangan duga. Okay, so when they show imbangan duga, actually dia adalah nilai awal tahun, ya, belum lagi buat pelarasan. Ya. So kita anggap kita belum kira lagi anggaran berapa yang tidak boleh kutip. Okay, for this year. Okay, so this is the last year punya baki. Ya. So now kita kutip, kira lah. Okay, same. Dia masih anggap tak boleh kutip lah 5% of the account belum terima. So, kita pun tunjukkan jalan kerja dulu. Cara merekod dia. Anggaran hutang yang tak boleh dikutip for this year. For 2019. Dia adalah catatan pelarasan. As I said, I only count the belanja hutang ragu pada 31 Disember. Okay, sebelum tu belum kira lagi. So, I kira 5% of the yang tak penghutang kita, account belum bayar, account belum terima. So, 15,000, 5% of it tak boleh bayar. So, anggaran tak boleh bayar. So, kita anggarkan this year yang tak boleh bayar ialah 750. Okay, so inilah anggaran yang tak boleh kutip untuk tahun 2019. Okay, so ini akan menjadi baki baru peruntukan hutang ragu untuk tahun 2019 tu. Dia akan tunjuk sebagai baki handa ke bawah for this year 2019. Okay, supaya anda lebih faham, inilah account dia. Okay, account peruntukan hutang ragu. Okay, you see, sebelum ini kan kita tahun pertama kita sudah simpan. As I say, you anggap ini sebagai laci lah, drawer. You keep the money inside this drawer. Eh? So you already keep 600 last year. Kan? Dia ada baki awal tahun from last year you sudah pun simpan 600. So you buka tunjuk dalam account ni credit side, you sudah ada 600. Dan dari kiraan, this year, anggaran yang tak boleh kutip ialah 750. So, means that this year, you have to keep 750. Apa yang you simpan untuk 600 ini sudah tak cukup. Okay, so ini, apa yang you kira baru, you baru kira adalah dianggap sebagai baki handa ke bawah. So, you write here. Okay, bagi handa ke bawah sini kan, because BB here. So, bagi handa ke bawah mesti di sini. So, you only got 600, but you need 750. So, means that you perlu tambah lagi 150 here.
Dan bila you imbangkan, this one is your baki, so dia letak di kerusi besar. Okay, so tak imbangkan, so you need 150. So 150 ini akan dianggap sebagai belanja hutang ragu. Okay, so inilah nanti akan record lah dalam akaun belanja hutang ragu. 150. Okay, nampak tak? Okay, yang ni dia belanja hutang ragu untuk tahun berakhir 31 Disember. Ini ialah tahun kedua. So, tahun kedua, because that you already got the money keep inside your drawer, 600. This year, you need 750. So, you tak perlu lagi simpan this 750 because you already got 600. So, apa yang you perlu ialah 150 sahaja. So, yang inilah akan dianggap sebagai tambahan ini ada rekod sebagai belanja hutang ragu for 2019. Okay, kita pun rekodlah 150. Okay, dan ini akan pindahlah ke akaun undur rugi. Credit this account, you debitlah akaun undur rugi 150. So, akaun undur rugi dalam konsep ini, dia seolah-olah berfungsi sebagai memainkan peranan sebagai emak anda, ibu, your mother. Okay, so when you not enough money, I give you. Like just now, first year, you need 600 ringgit. So your mother pun keluarlah from the untung, give you 600. Right, so you keep inside the laci. Okay, dapat untuk kamu darahku. And this year, you need only 750. Then you already got your money inside your laci 600. So, like your mother lah, if you need 750, if you ask 750 from your mother, definitely your mother will say, you already got 600. So, I can only give you 150. So, samalah dengan akaun untung rugi ni. You perlukan 750, tetapi you sudah ada 600. So, your mother can only give you 150. So macam inilah akaun untung rugi, dia ada untung banyak duit tapi dia tak akan bagi anda 750 because you already got 600. So they can only give you 150. Okay, itulah konsepnya. So macam mana nak tunjuk dalam akaun peruntukan hutang ragu? Macam inilah, you already got money, keep money kan. So, credit side hasil 600 and now you need 750 for next year. For this year, you need 750. Okay, so you just need to ask extra 150 from your mother, account undur rugi. So, then you get 750. Okay. So, macam mana nak catat di jurnal? So, belanja hutang ragu ialah belanja, jadi dia debit 150. Dan peruntukan hutang ragu, dia ada hasil yang kita simpan. Now, you tambah lagi hasil 150. So, credit. Okay, penerangannya merekod belanja hutang ragu. Dan satu perkara yang sangat penting kena ingat, ini ialah tambahan kepada belanja hutang ragu. Right? So, cikgu tengok ramai budak akan buka akaun penambahan hutang ragu. Actually, no such account. Tak diterima oleh STPM. Dia ada akaun penambahan keuntungan hutang ragu. Kalau dia tambah, kita masuk saja rekod dia sebagai belanja hutang ragu.